Parah sih. Guys. Woi, taruh basah aja. Cut, cut, cut. Okay guys, assalamualaikum Mabit Fishing Adventure. Okay, hari ni ada lagi turun. Okay, kali ni turun ke laut, jigging sama juga kawasan Tutong. Harap-harap hari ni adalah so ini dengan durang-durang yang lain tu. Ini masih menunggu bot. Cuaca hari ni okay, ada beberapa berangin, tak ada pulang usulnya daripada daratan ya. So harap-harap sekarang berjalan lancar lah. Hari ini kan test sekejap. Apa tu? Speed slider warna baru. Warna baru daripada Zirik Innovation. So jom kita ni turun. Sudah di spot. Alhamdulillah ada basah dikit lah. Ada basah dikit. So hari ini aktiviti light jigging. Light jigging cari-cari lantaran mana tahu ada. So harap-harap semua sekali berjalan lancar. And yep, jom kita ni jigging. Okay guys, this is first drop of the day. Allah. Yes. Okay, first drop of the day guys. Ini menggunakan micro jig, and this is the new color, warna baru bagi speed slider. Orange guys. Kita ni cuba. Lantaran. Hei, bukan fotokopi. Okay guys, the first fish of the day. Yeah, the first fish of the day. Kita akan speed slider warna orange guys. Haha, mantap. Lantaran dah? Lantaran fotokopi. Hah? Wah, rujuk bentrok. Apakah itu? Baru bentrok ni guys. Ui, apa tu? Ui, lantaran ni. Hihi, first lantaran guys tu. Baru je gugur. Baru je gugur lah. Ah. Guys, ke bawah. Makannya balik apa guys? Fotokopi mah. Nah, fotokopi guys. Gunakan micro jig. Sadang.
Okay guys, ini makai 80 gram. Wih, lantaran. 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 Cey, lantaran guys. Apakah itu? Oke. Kopi. Oke guys. Oke guys. Ya, yeah, lantaran pertama guys. Ini kalau dalam bot ni yang kedua lah. Ini menggunakan Zirik speed slider 80 gram. Guys. Paut guys. Inilah hasil tadi menggunakan Zirik speed slider. Didapat tadi tau. Kamu lihat saya videonya. Ada lagi tadi. So ini hasil tadi lantaran, lepas lantaran menggunakan Zirik speed slider 80 gram. And then tali tadi leader ATC and set board. Ocean tak slow. Alhamdulillah. Tapi tu di sana tak. Kamu lihat lah videonya. Lepas ni aku tunjukkan. Okay. Okay. Jom. Guys. Taruh basah aja. Cuk. Basah. Jangan. Okay guys. Lantaran basah guys. Atau basah lantaran. Ini bahawa dah ada 3. Guys. Numpah guys di belakang. Itu mimpi betul. Itu mimpi sangat betul. Cikok okay, guys. Okay, cikok guys. Cikok 80 guys. 80 kan 60 tu. Cikok guys. Itulah guys. Hasil yang mantap guys. Gunakan cikok. Cikok guys. Tunah. Wow, ini hasil yang mantap guys. Cikok guys. Saya sudah bilang itu. Okay guys, atuh basah. Kita nyuruh dah ya putus seringnya toh. Okay cikok guys. Seringan buat tu betul. Cuba kita ni cai lagi. Another one, tapi dah tahu lah. Macam dah apa basah mana aja. Oh, fotokopi. Fotokopi guys. Dah basah. GT. Basah guys, losu guys. Tahyol. Sampai tu weh. Sihir. Okay guys, sudah tahyol guys. Oh tu. Meriah guys. Meriah guys. Mantap. Tapi kalau Migi ganja sekutak adalah juga. Apa kan tu? Oh, pisang. Ni kalau dengan Migi sekutak boleh lah. Dorang dah berkelahi ni. Apakah ini? Bukan, tokopi. Okay guys, another photocopy lantaran menggunakan new color. New color Zirik speed slider. Yeah, this one. Alhamdulillah, mantap guys. Mantap. Seripah. Sudah sampai 2 jari soalnya. Anda tahu diikutkan ya?
Ah, tahu digukan ya tok. Ah, nyangkut. Sama wah warna jik kata digilainya wah. Sama macam badannya wah. Ada strike guys. Anda tahu apa? Pakai bone micro jig. Lantaran. Ah, lantaran bulan. Bulan di lantaran bulan. Wow. Okay guys, lantaran bulan guys. Buatan aku melihat bulan-bulanan ni. Okay guys. Lantaran bulan guys. Bulan dipagari bintang. Ni new color from Zirek, Zirek Speed Slider. Okay guys, mantap. Okay guys, ni na ulih nyantai guys. Ha, ani ha makai speed slider. Lantaran bulan guys. Tu lantaran bulan. Okay, set tadi gunakan this one. Ni bone ocean tug slow micro jigging. Micro jigging rod. Okay. So ni yang punya pondage lah. Pondage. Line PE041. So hasilnya ni nah guys. Ya ni slow sedikit. Harap-harap kang ada lagi lah. So hari kami on masih jigging tengah hari sudah. Jom kita jigging. Tak kopi. Tak kopi. Banyak lainnya nuping anu ni yang banyak-banyak batu-batan ada ni. Aduping guys. Ada. Tapi dia pulang pasaran dah kali ni. Sampai 30 kilo dah ada kali ni. Okay guys, what is this? Strawberry. Hai, baru tak ada strawberry ni. Okay. Okay guys. Kerap pun lagi. Gunakan ni lah. The new color, Zirek new color, Zirek Speed Slider new color. Mantap. 30. Ada guys. Tu lah guys. Lantaran. Habat tu sauda guys. Habat tu sauda olehnya guys. Oh yeah. Okay. Atu saja untuk kali ini. Okay. Kami terpaksa awal balik pasal cuaca makin berangin and then merijap lah. Takut perkara-perkara yang in the bike terjadi. So kami terpaksa awal balik, kami cut short trip ni. Tapi alhamdulillah ada jual lah. Tapi ada berapa makan, tapi ada yang naik. Tadi ada lantaran si Faisal naik kan. Kamu lihatlah lantaran untuk good size gunakan Chico. So itu saja untuk video kali ini. Thanks for watching. Hope you guys enjoy this video and see you on the next video. Assalamualaikum.